kepada Datuk Sri Najib menjelaskan mungkin ada sebab, mungkin dia ada sebab-sebab tertentu untuk merahsiakan laporan-laporan ini. Tapi malangnya dia tak hadir, maka saya terpaksalah memberi pandangan daripada sudut saya, iaitu saya masih berpendapat bahawa apa yang dilakukan itu adalah jenayah. Dan kita dapati pula ada laporan-laporan daripada luar negara tentang jenayah yang dilakukan di luar negara, bukan dalam negara. Ada undang-undang yang menghalang perbuatan pembersihan wang yang dicuri, pembersihan money laundering. Kadang-kadang saya lupa, mungkin saya lupa.